Anak ibu nak ambil apa tu? Tengok, pakai kaki. Pijaknya. Ambil apa yang? Adik nak ambil apa? Oh, Lucian. Kenapa? Dinosaur. Kat mana? Tu kat bawah. Dinosaur. Ah, tu kakak. Adik-adik. Thank you kakak. Adik. Adik, your dinosaur. Janganlah sayang, sakit. Your dinosaur. Tu gatai, gatai. Kata tadi dia garu situ. Dia sedar. Kita kat London, kita singgah ke restoran ni. Hello, makan. Adik. Sayang ibu. Alfa. Kenapa Afia? Afwa, ya Allah. Dia jelek. Oh, duduk. Tak nak. Banyak pula ha. Ni lain sikit. Ah, yang ni lain sikit adik.